saya mungkin nak minta sedikit perbandingan dari segi kenaikan sekiranya kata agak besar berbanding dalam keadaan biasa, dan juga saya nak tahu apakah sistem sokongan yang diberikan, oleh kerana bila bercerai ni tak boleh duduk serumah, anak-anak kata mungkin mendapat tekanan mental ataupun psikologi. Jadi apakah bentuk sokongan yang disediakan oleh kerajaan dalam keadaan pergerakan yang terbatas tu? Terima kasih Yang Berhormat di atas soalan dan juga keprihatinan yang ditunjukkan oleh Yang Berhormat Kangak. Dan untuk makluman Yang Berhormat dan semua Yang Berhormat yang ada dalam Dewan ini, untuk makluman untuk kes penceraian untuk yang bukan beragama Islam, dalam kalau pukul rata lebih kurang satu hari ada kes lebih kurang 18 kes. Dan bagi untuk yang beragama Islam, permohonan cerai untuk yang beragama Islam ni satu hari lebih kurang 21 kes, dan dalam satu jam lebih kurang lima orang yang memohon untuk cerai. Sedang kita bercakap ni dekat dalam dewan ni, ada orang yang tengah mohon cerai. Maksudnya dalam begitu dia punya kontak dan suasana tu. Kita pun risau. Jadi sebab itulah sebab itu Yang Berhormat, saya percaya walaupun bukan dalam konteks ataupun bidang kuasa di bawah parlimen dan juga undang, tetapi saya percaya banyak sistem sokongan yang berada bukan saja di bawah kementerian ini, tetapi juga banyak di dalam bahagian-bahagian ataupun kementerian lain yang telah dilakukan untuk sama-sama memberikan sokongan kepada pasangan-pasangan ini supaya mereka dapat bukan saja dari segi mental tetapi dari segi bentuk sokongan keluarga untuk mereka meneruskan kehidupan dan juga berhadapan dengan pelbagai masalah, terutama sekali pandemik. Manakala bagi kes permohonan cerai yang difailkan di Mahkamah Syariah seluruh Malaysia sejak Mac 2020 sehingga Ogos 2021 untuk golongan beragama Islam yang dijana melalui sistem e-syariah adalah sebanyak 66,440 kes keseluruhan. Dan daripada jumlah ini, Negeri Selangor mencatatkan daftar kes permohonan cerai tertinggi iaitu sebanyak 12,479 kes, diikuti Negeri Johor 7,558 kes dan Kedah sebanyak 5,985 kes. Perincian mengikut negeri adalah seperti berikut, iaitu Kelantan 5982, Melaka 2402, Negeri Sembilan 3473, Pahang 5058, Perak 5921, Perlis 1081, Pulau Pinang 2978, Sabah 4010, Sarawak 561, Terengganu 5098, Wilayah Persekutuan 3854. Namun begitu, Tuan Yang Pertua, statistik daripada Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia ini hanya menunjukkan bilangan kes permohonan cerai yang difailkan, dan bukan bermaksud semua kes permohonan ini diluluskan dan berakhir dengan penceraian.